Hi guys. Hai, apa khabar? Jumpa lagi dalam channel Sembang Basikal saya. Assalamualaikum. Salam sejahtera pada semua. Okey, hari ni video lain pada yang lain, kan? Hari ni video saya nak tunjuk model-model terbaru brand basikal untuk tahun 2020. Pasal menjelang tahun 2020 ni everything lagi advance, lagi canggih. So brand-brand basikal also come out with revolution design, kan? Lain daripada lain daripada yang biasa yang diorang buat, kan? Kita tengok macam mana Kenodel, they come out with dia punya radical design on dia punya Cat 13. Scott Edit pun, macam you tengok video saya yang lepas. Wah, macam nak hujan. Scott Edit saya, macam video saya yang lepas, kan, masa launching tu pun different daripada yang biasa Scott Edit yang lepas-lepas. So selain daripada Kenodel dan Scott Edit, ada lagi brand-brand lain yang datang dengan revolution design dia sendiri, yang tersendiri. Okay, so jangan lupa tekan butang subscribe, like dan komen. So jom kita tengok. Alright, cheers. Saya nak sambung dengan you. Okay, thank you.
Hai. Ah, so macam mana korang tengok? Ah, model tahun 2020. Tak tahulah, bagi aku dia satu orang kata revolusi design. Kan, basikal dia memang apa ni, revolusi dalam design basikal ni. Kan. Dia dah mula berubah. Orang cakap teknologi pun dah berubah kan. Lepas tu design dia, walaupun all-rounder punya basikal, dia lebih aerodinamik kan, nampak lagi agresif. Dalam masa yang sama, dia orang banyak ambil penekanan improve dia punya apa, keselesaan masa kita mengayuh, masa kita gayuh kan. So ini satu kemajuan yang bagi aku very interesting lah kan, kalau kita tengok kan. So tak tahulah macam mana, apa pendapat korang kan, korang tulis lah dalam bahagian komen tu bagi pendapat korang, ataupun korang ada lagi design-design yang apa ni, basikal-basikal, brand-brand basikal yang lagi menarik kan, lagi canggih, yang kata lagi menarik, lagi orang kata lagi advance bagi korang, korang pernah jumpa kan, mungkin aku terlepas pandang ke apa. Jangan lupa tulis di bahagian komen tu kan, korang tulis lah bagi sebutlah apa ni, tulislah bahagian komen tu pendapat korang kan. So kita mana tahu kita boleh bincang kan. So sekali lagi korang jangan lupa tekan butang subscribe, like dan komen. Dan kalau korang rasa video ni bermanfaat, bagus, korang rasa boleh share, korang share kan, share. Dan manalah tahu ada di antara brand ni yang dah masuk Malaysia, korang rasa ujung-ujung tahun ni dapat bonus kan, nak upgrade basikal ke, boleh consider. Bagi aku kelima-lima brand tu memang menarik. Dari segi karakter dia semua, memang dia menarik, memang best. Alright, kita jumpa lagi. Bye. Aku nak kayuh.